Mantap, geng. Ah! Putus! Hai, assalamualaikum, salam sejahtera. Bertemu lagi dalam Road Bangkok Adventure. Baik, hari ini aku berkayak lagi. Seperti biasa, mungkin di masjid, area-area Masjid Silat dan Pulau Panjang lah. Okey, bersama aku hari ini, bersama aku hari ini adalah Abang Jas. Kami hari ini turun dua orang sahaja. Yalah, yang lain tak dapat. Sebab mereka ada komitmen mereka sendiri. Baik, apa-apa pun, insyaAllah hari ini dipermudahkan segala urusan dan murahkan rezeki. Dan cuaca kali hari ini, Alhamdulillah nampak cantik. Ada angin sepoi-sepoi bahasa sikit. Harap akan berkekalan lah terus sampai ke petang. Apa-apa pun, aku update. Jumpa korang kat spot. Okay, geng. Hari ini aku insyaAllah aku akan menggunakan fully jig. Ni jig. Jig daripada jig kokang daripada Master Jerry. Dan insyaAllah aku akan gunakan fully jig hari ini. Semoga ada manis-manis. Ada yang mencakup. Mantap. Kokang. Kalau korang nak dapatkan jig kokang, boleh hubungi Master Jerry di link yang akhir ataupun di description aku letakkan nombor WhatsApp atau nombor telefon Master Jerry. Okey. Kokang. Mantap. Saja test. Yes, let's try again. First try again. Yes, first try again. Wah, kerapu geng, kerapu. Alhamdulillah. Mantap deh, mantap. Alhamdulillah. Yes. Strike. Yes. Strike yang strike. Set good. Alhamdulillah. Yes. Serkut. Terima kasih.
Alhamdulillah, serkut. Alhamdulillah, jenaha. Ah, bukit, bukit. Alhamdulillah. Mari jas. Jenaha. Yes. Yang. Woo. Jiruh. Mari, mari. Putus. Hai, putus tak? Lucut. Aduh, letih ah. Hilang spot kejap je. Ah. Dan macam mana Jas? Ha? Ha, jomlah kita tengok. Ini macam ni kita nak mancing. Aduh. Tak berani ah. Kau tengok. Oh, tengok. Ah. Ikan pun tak ada. Mana pergi? Yes. Tebal pipi dek. Oh, alhamdulillah. Huh. Alhamdulillah. Bateri pun last-last. Aduh.
Mantap, geng. Nganji kokang dari Master Jerry. Sekut. Bukan. Tebal pipi. Mantap, mantap. Okey, geng. Itulah ceritanya untuk hari ini. Alhamdulillah. Adalah rezeki di bawah pulang. Baik. Apapun, terima kasih kerana menonton. Sudi menonton. Dan support channel Road Bangkok Adventure. Okey. Nak balik dah. Tak larat. Penat. Alun pun boleh tahan juga. Satu lagi. Tarik member. Biasalah, geng. Okey. Apa-apa pun. Geng. Okey. Sebelum itu, pantang kumpau. Janji strike. Assalamualaikum. Jumpa next video. Bye-bye. Jauh, geng.